macam kes hajat sebab naikkan nak tutup kes politik. Yeah, that's a fact. Diorang dah gunakan isu I ni untuk sama. Sekarang-sekarang ni, isu I ni segala bapa kepada bapa LGBT pondan punya bapa punya pondan dah terlepas kat luar negara. So, diorang tu, that is the fact I cerita kat you. So, sekarang ni, behave. Duit you, you kena jaga, make sure jadi kat emas. Jadi kat emas, jangan simpan kat bank. You faham tak? Bank, you tengok, eh, it makes sense tak? Bank bagi interest sikit, tapi bank charge you all loan rumah, loan kereta, macam pukimak punya charge. Selama you bayar, you bukan bayar reduce you punya ni tau, you punya ni. Itu semua ni you kena bayar dulu interest diorang dulu. 3-4 tahun settle baru you reduce you orang punya hutang. You faham? Ah, so sekarang ni bank pun, you tahu tak kenapa? Interest tu lah diorang nak kena bayar dekat bank luar negara. Bank luar negara. Sebab si leader ni yang banyak hutang untuk diorang punya periuk diorang ni apa semua. Lepas tu dia gunakan agama untuk selindungkan diorang punya kesilapan. Yang the fact is jadi pada you all yang mana yang ada masih loan dengan bank tu akan jadi macam ni. That is the fact. I cakap sebab benda tu, that is the real fact. Kalau you all tak bayar tu semua, diorang nak dapat duit pada mana nak bayar hutang negara luar? You cakap, nak bayar pada mana? Nak bayar macam mana? Sebab benda tu banyak. Sebab dia punya proposal untuk dapatkan duit daripada luar negara tu, proposal kena cantik, kena lawak. Apa yang you boleh bagi? Apa cagaran you? Kalau itu bank dunia bagi duit trillion ke 30 million kepada Malaysia, apa cagaran? Malaysia tu apa? Semua struktur bank-bank ke tanah apa tu dicagarkan negara, bank negara. Dan bank negara akan boleh jual siapa-siapa pun tanah-tanah tu kat China ke, dekat siapa ke, itu ke, ini ke, pada siapa pun boleh. Faham? Tu je. Dan besar kemungkinan duit all kena freeze. Sebab itu semuanya duit untuk bank negara. That's all. Betul. That's all. Cuba you fikir sendiri. Fikir sendiri tu je. So dah keluar tu duit tu, sebelum nak beli emas, belilah bengkok, tak baik. Akak dah bagi informasi dah untuk you all berjaga-jaga. Aku ni kesian dengan korang, meniaga penat-penat bayar tu ni apa semua. Faham? Okay, setuju sangat. Jom pilih Australia. How to start invest in gold safe. If you want to start invest the gold, contact me. I will teach you how to do it. Benda ni PNC, benda ni tak boleh nak cerita. Then you will know about the facts. The fact. That's all. Thank you for the sharing, Jah. Jom kita buat bisnes kat Australia. Yes. You all kena fikir dan buat bisnes kat luar negara. Jangan buat bisnes kat Malaysia. Sebab Malaysia, sebab dia orang dah terlalu banyak hutang. You tahu tak kenapa kita punya currency makin jatuh? Hutang terlalu banyak. Bila hutang terlalu banyak, bank luar negara akan ada interest. Berapa persen interest dia orang? Mungkin 5, mungkin 11, mungkin 9. You faham tak? Kalau benda tu, itu yang terjadi tu pada Sabah yang nak kena jual kat si Sulu. Benda tu semua benda dah betul benda tu. Korang je yang tak tahu sebenarnya. That is the fact. Sebab Sulu dah minta dekat kerajaan Malaysia, you all kena bayar ni. Itu perjanjian diorang. Sekarang ni kalau benda ni, that is the fact. Jangan salahkan politik tu, politik ni, politik tu. No. Jangan salahkan. Benda ni is the fact. There is perjanjian. Sama juga apa terjadi kat dunia. Kalau tak boleh nak bayar, habis saya Malaysia tergadai. Malaysia tergadai, besar kemungkinan mungkin nama Malaysia akan dilenyapkan. Mungkin tak ada. Mungkin nama Malaysia akan jadi macam nama Palestin, terus jadi Israel. You faham tak? Mungkin perjanjian kita tak tahu. Kita kena keluar daripada kepompong tu. Faham tak? Benda ni boleh ni. Jangan sampai Malaysia tiada dalam peta dunia. Faham? Okay? Faham tak? That is the fact. That is the fact.
KCC pun bukan milik Malaysia. Yes, the truth. Istana istana Sultan pun, tapak istana Sultan tu dekat highway tu, itu milik China. Tanah apa tu istana tu yang orang selalu tangkap gambar yang ada orang berdiri tangkap, itu kan tanah Malaysia, tu kan tanah Melayu, itu tanah milik China. Malaysia, kerajaan Malaysia dah jual dekat China. Faham tak? Dia hanya sewa je. Faham? Love you sajak, faham cikgu? Masih hilang Borneo, Kepulauan Borneo. Ya, Sri Lanka pun dah tergadai sebab hutan terlalu banyak. Yes, the fact. The leader. Kenapa? Sebab Sri Lanka tu, sampai diorang pergi kat diorang punya pemimpin tu, halau pemimpin diorang tu sebab pemimpin dia tak guna. Ambil duit semata-mata untuk diorang punya perut. Apa tu, gunakan agama untuk menyelindungkan semua diorang punya ni. Faham tak? The fact is, ni, kalau pemimpin bagus, tak akan tergadai kita punya, tak akan banyak hutang. Apa yang Mahathir cakap tu betul. Apa yang Mahathir cakap tu, that is betul. Dia bukan nyanyuk ke apa ke, that is betul. Sebab dia orang berpengalaman, dia tahu benda tu, that is the fact. Ni, kapal terbang hilang. Itu hilang, ini hilang, itu semua banyak hilang. Apa action? Tak ada apa-apa action. Itu semuanya dah telah menjadikan perjanjian. Itu antara leader-leader kita tak tahu.